Alhamdulillah Kak Su, kan kita boleh cakap dengan dia sendiri. Ya, Kak Sa. Sungguh. Dan macam Kak Sa sendiri kan, Kak Sa. Bila Kak Sa dapat tolong macam kawan-kawan kan yang memang ada masalah macam tu, apa perasaan Kak Sa sebenarnya? Alah, sukalah Kak Su elok. Ha, dia kata lagu manalah muka mani malunya nak menghadap. Sebab dia jaga tu kan baby-baby, anak-anak doktor pakai USM belakang. Orang high class belakang Kak Su. Sedangkan muka dia buruk. Gitu buruk lah dia ramah ni kan. Dengan apa hitam-hitam ada nanuh gini-gini. Ya malu. Budak-budak mesti takut. Betul. Kan? Betul. Ha, tapi Alhamdulillah 2 minggu. Kan sebulan budak okey balik. Ha. Doktor-doktor pun takut nak video jaga. Betul. Sebab kuman tu. Yeah. Ha. Allah. Maksudnya Kak Sa, kita punya bisnes ni sebenarnya Kak Sa adalah penyelesai masalah. Penyelesai masalah. Betul Kak Sa. Penyelesai masalah kepada banyak masalah sebenarnya. Banyak masalah. Teruskan buat je lah. Kayuh je Kak Su. Tapi kayuh hari ni kan Kak Ina satu supervisor. Nanti kau berkata insyaAllah besok satu supervisor lagi. Doalah kita semua dalam grup ni. Alhamdulillah Kak Su. Maksudnya bulan ni Kak Sa tutup dengan kemas. InsyaAllah. Kita tolong orang eh. Allah akan permudahkan urusan kita insyaAllah semua. Ya, itu Mina tanya apa Kak Su? Dia cakap doktor kan bapa tak bagi cocok. Oh tak, dah tadi dah jawab dah tu. Maksudnya jawab dah. Dah jawab dah. Okay. Maksudnya doktor memang nak benda tu keluar semua supaya kita dia tak tinggallah sisa-sisa dalam badan tu sebab dia akan efek kepada saraf, betul tak? Sebab tu dia kena ambil ubat saraf semua tu. Okey. Alhamdulillah lah Kak Sah. Terima kasih banyak Kak Sah malam ni perkongsian. Okey, terima kasih. Cukup. Cukup orang kata membantu ramai orang insyaAllah Kak Sa. Kita doa sama-sama lah ramai yang dapat manfaat, yang boleh share. Sebab mungkin kat luar sana ramai orang kena gayap. So kita dah tahu dah. Betul tak? Betul tak Kak Sa? Ya lah. Tu Kak Zila cakap. Dia orang tu, kan Zila cakap itu. Hantarlah Kak Sa. Kak Sa hantar dalam grup tu. Betul. Dia kata hantarlah orang tu turun dulu lah dia naik gayap. Kayap ni tu tengok dia ada macam-macam jenis Kak. Tak sah ada yang jenis macam putih hilang colour kan macam tu lah. Alhamdulillah. So, alhamdulillah terima kasih Kak Sa dan tahniah Kak Sa.